Selamat datang. Hari ini kita nak cuba fahamkan satu pandangan yang menarik daripada Mehmet Gokkan. Dia cakap pasal dunia moden ni. Yang mana dengan cara tersendirinya, seolah-olah ada satu sihir yang dikenakan ke atas kita semua. Cuba fikir sekejap. Pernah tak anda rasa macam ditarik ke seribu satu arah? Perhatian kita ni kan asyik terganggu je. Macam ada satu kuasa gaib yang senyap-senyap membentuk apa yang kita nak, apa yang kita fikir. Ha, persoalan inilah yang akan jadi inti perbincangan kita kali ini. Okey, jom kita tengok lebih dalam lagi. Gok kan guna satu metafora yang wow, sangat kuat. Dia panggil Efson atau sihir dunia. Tapi ini bukan sihir macam dalam cerita dongeng tau. Tak ada tongkat sakti semua tu. Sebaliknya, ia lebih kepada satu pukauan yang halus yang datang daripada semua tarikan hidup moden yang akhirnya mengaburkan pandangan kita. Menurut Gok Han, dunia kita sekarang ni bukan setakat sibuk, tapi ia secara aktif memukau kita. Dan katanya, kita kena sedar benda ni dulu. Barulah kita boleh cari penawarnya. Jadi, persoalannya, apa sebenarnya alat-alat yang dunia ni guna untuk sihir kita? Yang pertama sekali, dan yang ni memang paling ketara lah kan, Iklan. Iklan ni bukan setakat nak jual barang tak. Dia jual gaya hidup, dia jual impian dan selalunya dia tanamkan rasa tak cukup dengan apa yang kita dah ada. Tiba-tiba je kita rasa nak sesuatu yang kita tak pernah terfikir pun sebelum ni. Kemudian, kita ada dunia maya. Fuh, yang ni memang power. Kita scroll tak berhenti, notifikasi masuk non-stop, realiti yang kita nampak kat media sosial tu semuanya dah ditapis ini alat pukauan yang sangat-sangat berkuasa. Dia boleh sedut masa dan tenaga kita sampai kita sendiri pun tak perasan. Dan yang ketiga, media. Tak kiralah media cetak ke, peniaran ke, cerita-cerita yang dibentuk oleh media ni kan. Ia mempengaruhi cara kita pandang dunia, apa yang kita rasa penting dan apa yang kita buat tak tahu je. Bila tiga-tiga alat ni bergabung, huh, ia jadi macam satu hipnosis besar-besaran yang memang susah sangat nak lepas. Jadi macam mana semua benda ni iklan media sosial cerita kat media boleh sihir kita sampai ke tahap yang mendalam macam ni. Menurut Gok Chan, puncanya datang dari satu kekeliruan yang sangat asas. Kita dah keliru antara apa itu alat untuk hidup dan apa itu matlamat hidup. Jom kita bezakan dua benda ni. Cuba kita tengok beza dia. Sebelah kiri kita ada alat. Contohnya rumah, keluarga, rezeki, semua ni benda-benda halal yang kita perlu untuk teruskan hidup. Sebelah kanan pula matlamat. Ini pasal jalan rohani kita, tujuan sebenar kenapa kita wujud. Dua-dua ni penting, tapi fungsi dia lain-lain. Ha, kak sinilah masalahnya bermula, iaitu bila garisan antara dua ni jadi kabur. Contohnya, bila ada rumah besar tu bukan lagi alat untuk kita selesa, tapi dah jadi matlamat hidup kita. Atau bila kerja tu bukan lagi cara nak cari makan, tapi dah jadi seluruh identiti kita. Inilah dia intipati macam mana seseorang tu boleh terperangkap dalam sihir dunia. Jadi, kalau kita dah dikelilingi oleh sihir macam ni, macam mana kita nak lawan balik? Kata Gok Chan, jawapannya bukan terletak pada kekuatan kita seorang-seorang. Tak. Tapi pada usaha untuk kita bina satu ekosistem yang boleh lindungi dan sokong iman kita. Dan ini bukan benda yang pasif tau. Bukan sekadar tunggu dan lihat. Ia satu proses yang aktif kita kena bina satu komuniti yang saling kuatkan satu sama lain yang boleh jadi benteng untuk lindungi ahlinya daripada tarikan-tarikan luar yang asyik nak alihkan kita dari matlamat sebenar Gotkan pun tunjukkan macam mana nak bina ekosistem ni. Semuanya bermula dari paling asas, keluarga. Dari situ ia makin kuat bila kita ada kawan-kawan yang sehaluan. Lingkaran ni kemudiannya makin besar, merangkumi jiran dan saudara mara. Dan akhirnya, kalau betul-betul kuat, ia boleh membentuk satu masyarakat yang padu. Tapi kena ingat, penulis tekankan yang ini adalah satu perjuangan yang tak akan berhenti. Macam yang kita nampak kat sebelah kiri, akan sentiasa ada syaitan dari kalangan manusia. Kuasa-kuasa yang siang malam cuba nak ganggu dan rosakkan ekosistem iman ni. Jadi tugas kita orang beriman yang kat sebelah kanan ni adalah untuk sentiasa jaga, suburkan dan bina semula jalan kenabian. Jalan yang berpandukan iman dan tujuan yang jelas. Bila kita faham semua ni, kita akan rasa satu benda yang mendesak. Sebab ini bukan lagi setakat teori falsafah je. Ini dah jadi satu seruan untuk kita bertindak. Sebabnya, kalau kita tak buat apa-apa, akibatnya sangat besar. Penulis bagi amaran yang jelas kalau kebangkitan ni tak berlaku, kita akan hadapi kesukaran bukan saja kat dunia tapi kat akhirat juga. Dan metafora yang dia guna ni fuh, memang menusuk kalbu. Dia kata orang beriman ni tak patut jatuh ke bumi seorang-seorang macam titisan hujan. Sebaliknya kita kena bersatu. Perpaduan tu satu kewajipan untuk lindungi kewujudan kita dari segi material dan juga rohani. Okey, sekarang kita sampai ke bahagian terakhir dan mungkin yang paling penting sekali, Gokchan dedahkan satu bahaya yang paling halus, paling licik. Bahaya ni boleh ada walaupun dalam diri orang yang rasa diri dia beriman. Anda pernah nampak tak benda macam ni? Ada orang, bila dia dengar ceramah agama, dia kagum sangat. Dia angguk-angguk setuju dengan setiap ayat. Tapi, lepas tu, tak ada apa-apa pun yang berubah dalam hidup dia. Tak ada transformasi, tak ada amalan, kosong. Dan inilah kata penulis, satu lagi kesimpulan yang cemerlang. Keadaan pasif macam ni sebenarnya satu lagi bentuk hipnosis, satu lagi jenis sihir. Ia cuma ilusi yang kita ni sedar, padahal tak ada perubahan pun. Dan mungkin inilah yang paling bahaya sebab ia buat seseorang tu rasa selamat padahal dia sedang lalai. Seluruh analisis ni sampai ke kemuncaknya dengan satu hadis yang sangat mendalam. Apabila Allah menghendaki kebaikan bagi seorang hamba, dia memberinya kemampuan untuk melihat kesalahannya sendiri. Ha, inilah kuncinya. Rahmat Tuhan yang paling besar rupa-rupanya bukanlah setakat kita dapat dengar kebenaran, tapi bila kita diberi kebolehan untuk nampak salah silap diri sendiri. Inilah dia penawar paling mujarab untuk pecahkan apa jua sihir dan hipnosis. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan terakhir. Lepas kita dah bincang semua pukauan dari luar ni, iklan, media, dunia maya, cuba kita fikir, macam mana kalau sehir yang paling hebat, yang paling kuat, sebenarnya adalah ketidakmampuan kita untuk nampak kesalahan diri kita sendiri. Mungkin kebangkitan yang sebenarnya bermula dari situ.